Salah uh, sitin wa mi'atain 230 63 uh, Bukhari uh, Bukhari Mi'ah uh, wa, sabi'in wa mi'ah 174 An Abdullah bin Umar Abdullah, Abdullah bin Umar Kala Beliau berkata Kanatil kilabu Dahulunya anjing Dahulunya anjing-anjing Dahulunya anjing-anjing uh, Tabulu Watuk bilu watud biru fil masjid fil zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dahulunya anjing-anjing akan kencing, datang dan pergi di masjid. Pada zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Falam yakunu yarushuna syai'an min dalika. Lalu mereka tidak merenjiskan sedikit sesuatu pun daripada itu. Tak ada renjis air pun. Okey. Dia hadis ni kalau kita lihat dia uh, disebut oleh Ibnu Umar radhiyallahu anhu kalau kita tengok, tengok dan riwayat uh, Ibnu Umar dalam dalam Sunan Abi Daud. Dia sebut kuntu abi tu fil masjid fi ahdi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa kuntu fatan syaban azban azban. Dia kata aku dahulu bermalam dalam masjid dalam masjid pada zaman Rasulullah SAW dan aku dahulu seorang pemuda yang masih bujang. Muda-muda masih bujang. Okey dan dahulunya al-kilab dahulunya anjing dan dahulunya anjing-anjing dia kata dahulunya anjing-anjing dia kata dahulunya anjing-anjing kencing dan datang dan pergi dalam masjid dan dikatakan falam yakunu yarshuna syai'an min dalika maka mereka dahulu tidak merenjiskan sesuatu pun daripada itu okey kata kata ibnu umar eh Umar radhiallahu anhu tentang kali ini. Um, jap. Payah benar. Okey. Uh, dia kat sini dalam dalam syarah Sunan Abi Daud eh. Dia kata uh, tidak menenjiskan sesuatu pun daripada uh, daripada apa daripada air kencing anjing tersebut. Um, Mereka tak renjiskan air pada ikan cembe berkenaan Dia kata dan hadis ni dalil kat atas bahawa bumi atau tanah apabila menimpanya sebarang najis dan kering dengan matahari ataupun udara maka dan hilang kesan dia dah hilang tak kelihatan. Okay, uh, maka dia kata uh, okay dah dia, dia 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 punya kesan dah tak kelihatan dia anggap disuci adalah disucikan. Okey dan tak ada tak ada perlu kepada untuk direnjiskan air lagi padanya. Okey ni maksud dia erti kata lain. cuma kat sini kata uh, kata uh, pengarang uh, kitab Amrul Ma'bud orang ramai bercanggah mengenai persoalan ini. Diriwayatkan daripada Ibnu Kilabah bahawa boleh berkata keringnya tanah tadi penyuciannya berkata Abu Hanifah dan Muhammad bin Hasan Asy-Syaibani matahari menghilangkan kenajisan daripada uh, tanah apabila hilang kesannya berkata imam syafii dan ahmad bin hanbal dia kata pada tentang bumi eh apabila dia kena najis tidak menyucikannya kecuali air Yeah okay. dan berkata uh, apa dalam dalam fatul bari ibn Najat sekali ni kata berdalilkan abu daud dengan hadis ini ke atas bumi disucikan apabila bertemu terkena najis dengan kekeringan yakni mereka dahulu tidak merenjiskan padinya sebarang air Uh, dari Abil Ba'ulah. Kalau renjis air pun tidak, siram lagi lah tak ada. Okay. Uh, namun namun uh, dekat sini, eh, dia kena faham beberapa perkara. Antaranya adalah, antaranya adalah Ibn Umar Allah Anhu ketika dia cerita benda berkenaan, dia masih lagi budak. Dia belum lagi uh, berkahwin, dia tinggal dalam masjid, kan dia datang tidur dalam masjid, nampak benda berkenaan. Dan benda ni bila tak dilihat, tajuk pertama eh Tidak dilihat oleh Rasulullah SAW Maka tak ada tindakan tadi bukan bermaksud benda tu Boleh Dia cerita benda dia nampak Depan mata dia Dan bahkan ketika tu dengan dinding tak ada Masjid tak ada dinding Anjing keluar masuk, keluar masuk, datang kan Bukan maksud dia anjing tu tidur sekali dengan dua orang Dekat dalam masjid tu maksud dia anjing tu datang dan pergi Pasal orang ada dekat dalam kawasan perkenaan Kalau kita nak fahamkan bila Nabi sebut malaikat tak masuk rumah Dalamnya ada Anjing dan juga patung Apatah lagi masjid Takkanlah, nak, takkanlah benda itu dikecualikan Masa Kita tahu bahawa Nabi SAW melarang untuk kita menyimpan Atau membeli anjing dalam rumah so, Jadi apatah lagi Untuk lepaknya anjing dalam masjid Memberi makan anjing berkenaan Di tepi jalan tidak menjadi masalah Tapi dalam masa yang sama Kena ingat bahawa membela anjing itu sebagai binatang peliharaan dalam rumah itu dilarang dalam Islam. Terlarang eh sebab tu bahkan untuk membeli anjing tadi tiga sebab saja yang boleh anda bela berburu, jaga ternakan, jaga tanaman. Tak ada dalamnya perbuatan untuk menjaga rumah. Bahkan para sahabat Nabi SAW dahulu tak ada seorang pun membeli anjing dan untuk menjaga perumah Eh, kalau cuma kalau orang tu kita kat sini para ulama apa macam apa Syekh bin Saidin rahimahullah sebutkan uh, tamkara ni kalau sekian orang tu rumah dia di tepi hutan kawasan jauh daripada orang uh, maka boleh dia untuk dia membeli anjing bagi menjaga rumah. Sebab dia rumah dia macam saya ingat dekat uh, Pahang ada belakang sekolah kami belajar ada seorang pak cik ni dia panggil Pok Nik. Nik apa saya tak tahu tapi uh, orang panggil dia Pok Nik. Dia memang ada anjing dua ekor. Tapi anjing tu sebenarnya dia bawa pergi kebun lah. Anjing tu akan datang ikut dia kebun. Patah balik, balik. Dan bahkan pernah dia ceritakan kepada orang-orang kat kawasan tu. Bahawa anjing dia uh, jaga dia ketika mana ada beruang datang. Beruang datang nak serang dia. Anjing dia ke depan dia, dia balik. Tinggalkan anjing tu. Tapi anjing tu selamat lah. Cuma nak ceritakan bahawa pembelaan binatang anjing tadi untuk apa daripada binatang buas sebagainya ya. Tapi untuk bela sebagai pet kan. Golek-golek, lesi. Siapa Jimmy, Johnny lah ha, tak ada. Itu tak ada. Ha, itu tak ada eh. Tak tak timbul uh, sedemikian uh, di di apa di, dilakukan eh. Baik. Guide dog pun tak tak bertepatan sebenarnya. balik pada asal realitinya anjing ni sifat dia adalah sebagai binatang buas. Berapa banyak orang yang telah digigit oleh anjing. Anjing tu serang keluarga dia sendiri. Macam jadi kes yang dekat apa? Dekat Malaysia jadi kes. Anjing anjing yang dibeli oleh orang tu gigit baby dia punya tangan putus. Benar bukan? Bukan. Bukan. Cuma kadang-kadang kita -kadang sok khabar tak nak siarkan je. Ha, ini tajuk pasal pertama. Pasal anjing tu punya sifat. Dia sifat dia berburu. Dia pemangsa. Dia predator. Dia bukannya apa binatang yang bersifat jinak uh, macam tu digambarkan macam tu tapi realiti dia bukan macam tu. Bahkan dia dia waktu tengok macam tu macam apa ada satu rancangan apa rancangan Dog Whisperer. Kan Dog Whisperer tu kan yang apa mamat tu kan. Dia tunjuk macam mana anjing yang kecil-kecil pun gigit tuan dia sebagainya tuan dia pun takut dengan anjing tu. Mana anjing tu punya sifat macam tu tapi kurang didedahkan. Kalau orang nak tunjukkan anjing ni apa man best friend. Ha teman baik manusia. Jadi benda tu macam disorokkan. Sekarang dekat Sarawak, kisah anjing gila punya gigitan bukan sikit Orang yang kadang-kadang okay, macam pecinta haiwan, yang cakap tangan bunuh anjing tadi, dia nak bela ke? Soalan kan? Kadang-kadang ni sama macam penjenayah tadi, dia nak bela ke? Kalau anjing tu gigit siapa? Siapa nak bayar pampasan? Anjing dia tadi gigit orang. Siapa dah dapat pesan? Kalau dia ada tuan, kita boleh tuntut daripada tuan dia. Bil-bil hospital, bil perbuatan yang kita kena, kita boleh minta daripada tuan dia. Kalau anjing tak ada tak ada tuan, awak nak bayar? Ini pencerita anjing. Nak bayar ke? Tak ada kan? Ini kan kena realiti. Dia, dia, dia suruh panggil apa, uh, jangan sentuh sesuatu masalah. Tapi dia bukan penyelesaian masalah tadi dekat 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 belah sarawak sekarang sangat dahsyat. Orang mati digigit oleh anjing. Dan apa dia kena apa? Dia panggil sawan, sawan anjing. Anjing gila gigit rabies eh, rabies ah. Ha. Memang benda tu jadi reality. Tapi perasan tak Sok kabar kurang dedahkan. Kalau dah sampai peringkat macam tu sekali, Sok kabar tak dedah kan Masalah lah Jadi orang tak anggap benda tu bahaya. Reality dia benda tu memang bahaya. Di negara barat bukan sekali dua. Kisah yang berlaku serangan anjing gigit orang mati, gigit budak-budak dan sebagainya, bukan baru. Ha, tapi ni yang kita panggil apa tadi macam kes lah. Uh, dia orang cuba untuk cari alasan je. Untuk kononnya apa normalisasikan perkara berkenaan. Tu je lah. Realiti dia, anjing tadi dia akan ada. Dia mas, datang masa dia marah, dia marah lah. Kan macam mood. Kalau manusia ada mood, ini eh, anjing tak ada mood eh. Ada hari dia baik-baik lah. Ada hari kita, anak kita. Kata ada hari dia happy. Duduk depan orang, orang kata comelnya anak kan Dia tak tahu time bangun tidur Tapi suka bangun tidur pagi-pagi Ya Allah, itu aku. macam nak bergaduh Bangun sayang, bangun pergi mandi Bangun mandi, oh nak tidur lagi Okey tak apa, tidurlah Eh, nak pergi sekolah pula Kata tak nak mandi, kau nak pergi sekolah macam mana? Contoh lah kan Kau tak mandi, kau nak pergi sekolah macam mana? Tak payah pergi sekolah Duduk yang diam, diam gitu. Lepas tu dia pun Time dia buat perangai, buat perangailah lah. Macam mana kita manusia ni ada mood? Binatang-binatang pun ada mood. Kena mood dia ketika tu dengan awak buta, gigit, awak mati. Tak apa-apa pasal. Dia ikut sikap, sikap dia. Orang tu mana, siapa nak jamin? Siapa nak jamin? Sebab tu even anjing polis pun yang lepas bekerja dengan polis berapa lama, Dipencinkan kan? Kenapa dipencinkan? kan? Kalau dia tak ada, masih lagi berfungsi dengan baik kan. Pencin tak? Tak pencin. Kenapa dia pencin kan? Ha, ni realiti kadang orang tak pasti. Jadi benda ni kadang solution yang lain ada. Dia macam ni lah. Macam orang kata, Ustaz, kalau sekiranya jantung orang tu, orang tu nak mati. Jantung dia tadi kena pakai injap babi. Injap daripada saluran babi. Kebetulan sama saiz. Ha, macam mana? Selagi boleh cari yang lain, cari yang lain. Sebab realiti dia, yang kadang-kadang orang kata bab penan organ kan organ uh, luar apatah lagi daripada binatang badan kita reject orang yang ambil anggota atau organ yang bukan badan dia punya sebab setiap organ kita ni badan kita ni tangan kita buah pinggang kita paru-paru kita dia ada DNA kita so dia match matching walaupun dia paru-paru kita dia DNA kita mana saja kawasan badan kita sebelih so, kita letak yang bukan DNA kita dalam badan kita Badan kita akan ada sistem automatik untuk musnahkan So cara untuk sekat Kita akan ambil anti-rejection Injection Injection yang untuk anti-reject Supaya tak reject Tapi problem dia bila kita ambil injection tersebut Bukan setakat tak reject Anggota yang kita terima Bahkan dia tak reject apa sahaja yang Masuk badan kita So kita akan dapat penyakit lain pula ha, Itu realiti dia yang mana kita kata kenapa penggalakan berkenaan dengan organ luar masuk nanti tak apa digalakkan. Apatah lagi babi. Ini bukan orang, babi punya apa injap untuk digunakan. Ha, jadi satu benda. Kalau anda kata selagi boleh ada alternatif lain, guna alternatif lain lah. Daripada gunakan anjing sebagai uh, pemandu. Guide dog kan. Ha, pasal pertama, dia bukan semua tempat boleh masuk. Bukan semua pasaraya raya boleh masuk. Bukan semua jalan boleh masuk. Di Selangor, taman-taman dan sebagainya tak boleh masuk. Macam no mana orang tak nak lintas? Kita kata kerana dia ada anjing, dia boleh masuk. Tak boleh. Pengecualian tersebut akan datang pula. Orang ni kata dia trauma kena ada anjing dia. Saya boleh jalan dengan anjing saya. Awak sakit ke tak? Tapi saya tak boleh tinggal anjing. Mampuslah. Habislah dunia ni. Semua orang nak, nak letakkan benda berkenaan. Okay? Baik. Okay, jadi jadi memang dikatakan apa apa apa, apa memang Ibnu Umar radallahu dia tidur dekat masjid kerana apa kerana dia dahulu memang apa memang uh, bujang lagi tinggal di masjid nah, kerana itu yang uh, dia tidur di masjid tadi dan apa dan uh, kita panggil apa uh, dia nampaknya apa yang berlaku daripada anjing kencing dalam masjid tapi orang tak siram apa-apa cuma macam itulah dalam mazhab Syafi'i dan Ahmad tetap kena siram. Kalau kita nampak, kena siram. Tak nampak, tak adalah. Tak nampak, jangan cari. Bila tak nampak, jangan cari. Yang orang kita sekarang tak nampak pun cari juga. Lepas tu, yang kena satu, dia basuh semua. Kat pasar raya tu kan. Yang jadi kes troli yang anjing masuk. Memang betul, jadi pun. Dia jadi kes, dia bawa anjing masuk dalam troli. Kat, kan. Lepas tu, anjing tu kencing. Itu saja yang kena basuh. Dia basuh satu pasar raya. Kenapa? Ha, itu, itu satu benda asas dalam Islam. Kita tak melampaui sampai peringkat tersebut. Kadang-kadang kita ada macam unit. Dalam perjabatan agama Islam dan sebagainya ada unit sertu. Sertu ni, ni lah samak lah. Ikut bahasa Melayu kita biasa pakai samak. Di sertu satu kapal. Satu kapal di sertunya. Kalau beli peti ais, soalan. Ustaz, saya beli peti ais daripada orang Jepun. Orang Jepun tu mungkin ada masuk babi dalam tu. Saya kata dia mengaku ke? Tak tahulah. Tapi mungkin dia masukkan. Nampak ke? Tak nampak. Tapi saya rasa dia ada. Tu adakah saya perlu sertu petai air saya dengan air tanah? Saya tanamlah petai air tu kan aku letak air tanah dalam tu. Yang <laughs> pertama, okay. pertama saya kata sini lah. Saya saya buat buat lembut sikit saya kata sini. Kalau anda kata babi babi, penggunaan air tanah padanya tidak ada dalil. Sebab yang datang dalil dalam hadis Nabi adalah anjing. So, Nabi kata, bila menjilat anjing pada bekas seseorang kamu. So kalau kita kata kita nak follow, nak pegang hadis tadi, then pegang tajuk anjing saja. Maksudnya babi tak ada. So babi macam mana? Babi macam najis biasa lah. Macam tahi. Kata-kata tahi. Tahi, tahi. Kan? Dia jumpa tahi nak orang ke tahi apa benda kan. Dia pegang kat tangan. So, dia punya sudut dia bersihkanlah sampai hilang. Habis je tu. Itu je lah. Tak perlu tak air tanah. Air tanah masuk peti ais, sejanam. Memang jahadam lah. Peti ais tu. Awak nak buat macam mana? Siram. Hmm, habis jahadam. Dia tak boleh sebab tu tak tak kena tak sebab tu kefahaman Islam jadi kena kena relate betul-betul sebab saya faham bila orang tu kata sertu dia ingat semua sekali tak dan bahkan pada tempat kita nampak macam orang beli rumah dia beli rumah bekas rumah orang tu ada belanjing tu dia kata kena basuh satu rumah ke normally orang akan basuh satu rumah untuk rumah tu ada anjing ke tak ada anjing even rumah lepas kena buat kontrak apa baiki ke kita pecah dinding kan sampai habuk kan. So memang kita panggil orang bersihkan rumah. Okeylah. Buatlah benda tersebut. Tak ada masalah kat situ. Pembersihan rumah dengan cara umum. Tapi untuk specifically guna air tanah tadi hanya pada tempat yang memang ada kesan sesuatu daripada anjing tadi. Kalau tak ada tak adalah, jangan cari. Tak ada yang cari. Kalau ada ada, tak ada sudah. Itu ha, tu realiti yang kadang-kadang benda ni dalam Islam macam Nabi kata lah kamu diutuskan untuk memudahkan bukan untuk menyusahkan. Jadi sering orang kita saya ingat dia kisah tu sertu tu satu kad sahaja yang anjing tu masuk dan boleh diketepikan pun kan lepas jadi boleh ketepikan itu saja dibasuh tapi dia orang bantai basuh satu satu pasar raya. Allah Alam tu realiti dia yang pelik sikitlah. Kita ada nampak bersihkan tak ada anggap tak ada. Macam kita ada rumah kan, ada baby kecil. Ha, baby kecil tak lama lagi, dia start jalan. Lepas tu nanti dia pay, apa, apa, poti training. Ha, itu semua tu bapak dengan mak kena siap sedia. Jangan marah-marah budak tu. Bukan salah dia. Dia tak tahu pun lagi. Nanti kan dia sibuk nak buang air ke, terkencing kat sini ke, terbuang gaya kat sini ke. Ha, memanglah benda tu akan tension lah. Oh, sekian buat gitu. Baru basuh tempat tu kan malam sekian. Ha, tapi realiti dia budak tak tahu. Jadi jangan jangan mengamuk sangat dengan budak. Sebab dia tak tahu. Tapi tapi macam realiti dia apa tempat nampak nampak lah. tak nampak, tak nampak janganlah kita macam eh ya, rumah ni ada baby. Oh, saya nak solat atas jadah lah. Kenapa? Entah-entah, entah-entah, entah-entah tak leh. Hukum Islam tak ada entah-entah. Hukum Islam nampak ada kira. Tak nampak jalan. Buat tak tahu je yang sibuk cari entah-entah. Panggil Jabatan Kimia. Ha, ah, itu gila sikitlah Tak ada ni itu tu ada orang buat rawak. Dia pergi ambil duit. Dia pergi hantar barang-barang yang -barang, handphone sekian sebagainya. Dia hantar daripada banyak-banyak benda. Dia kata yang yang dihantar yang paling kotor adalah duit. Sebab pada duit ni kesan air kencing ada. Kesan air hidung ada. Kesan najis apa najis apa ada. Kan kita tahu tahu siapa yang pegang Orang ni pergi tandas gitu-gitu gosok dia pegang duit. Memang benda tu memang ada logiknya berlaku. Tapi soalannya yang awak pergi hantar duit awak kenapa? Pegang duit tu kalau bau semacam, basuhlah. Kalau kebetulan bau kan, basuhlah. Apa masalah dia? Tapi kalau dia kata tak ada bau, pergi jawatan kimia, sanggup pergi jawatan kimia untuk apa? Check duit ni ada tahi ke tidak. Ni masalah pelik juga lah. Bagi saya itu satu benda yang mengarut. Ini panggil apa? muka apa tak, takalluf dipanggil. Memberat-berat diri dengan benda yang tak wajib. Yeah, okay? baik.